ました。Hello, assalamualaikum guys. Welcome back to my channel. Kemal Daniel. So, yeah, aku hari ni nak buat watch party lagi tentang sebuah filem yang baru saja keluar di Astroverse. Itu yang bertajuk filemnya yang bertajuk Kemarin. Kemarin tak silap ni kumpulan 17. Macam aku rasa aku dengar macam documentary, doku drama, doku movie, documentary movie. So yeah, aku pun belum tengok lagi. So marilah sama-sama, jomlah saksikan bersama dengan aku. Korang siap sedia dulu. Sekarang dah tengah hari dah. Makan tengah hari pun boleh sambil-sambil tengok watch party aku ni. Let's go. Sekejap eh. So yeah, aku punya makanan dah ada. Pasta panas baru sampai. So yeah, lambat sikit lah. Aku kena tunggu delivery dia lagi. Nasib baik dia datang tepat pada apa tu, tepat masa waktu lunch. Kalau tak lama lagi nak tunggu sebab aku order awal. Korang siap sedia dulu korang punya makan-makanan semua. Makan lunch kat tengah hari semua tu. So Makan jap. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Panas-panas sedap. Okay, are you guys ready? Ready? Kalau dah ready, komen ready guys. Kita baca komen jap. Ada komen tak? Kat YouTube. Oh, ada. LFUT komen ready. Okay, jap. Wow, film apa ni? Watch Party. Watch Perry. Watch Party kan Watch Perry. Film Kemarin. So, yeah. Kalau korang kenal Kemarin dari pada kumpulan 17. Okay, tanpa membuang masa lagi, jomlah kita start. Dah 12.21 lah. So yeah, In 3, 2, 1, let's go. Okay, dah start. Full screen lu. Aku buka lampu sebab tak nampak lagi. Kalau aku tutup lampu gelap sangat. So ya, buka lampu lah. Sambil makan. Bismillah.
Kemarin tsunami killed by bandmates. Bandmates. Tak atas sikit. Tak apa, tak bawah. Kepada yang baru masuk tu, selamat datang. Kita tengah watch party filem kemarin daripada band Seventeen. Kalau korang tahu lagu kemarin daripada band Seventeen, ya, aku kuatkan suara. Filem ni dedikasikan untuk keluarga besar Seventeen dan seluruh keluarga korban bencana tsunami Selat Sunda 22 Disember 2018. Okay. Kepada yang baru masuk tu, assalamualaikum, selamat datang ke watch party kemarin. Oh, ni yang meninggal waktu tsunami. Ahli-ahli. Wow. Sweet 17.
Sedap gak lagu dia? Eh, aduh. Tak apa-apa guys. Masalah. Ada di sini. Sama aku menikmati. Okay, ni. Saya tak kuat. Dia 100. Aku tahu lagu Seventeen lagu kemarin je. Lagu band dia. Lagu kemarin. Lagu tu sedap tak? Ya, kepada siapa yang baru masuk tu, selamat datang. Watch party ke watch party filem kemarin yang berada di Astroverse.
Siapa yang belum langgan lagi filem ni dekat Astrofus, boleh pergi langgan. Sedap lah. Nak kan? Belum. Ma. Ma. Ni angkat kain ni. Ha. Letak balik. Okay, nak tengok TV ke? Tak nak ah. Jangan eh guys. Ha, nak tengok TV. Jom. Cepat. Okay guys, I'm back. Let's go.
Yep. Dari aku okay ya. Life. Okay. Pedas sikit lah. Spaghetti tapi okay overall. First time aku try pasta panas by Alisata. Korang boleh try juga. Kalau korang tak ada makan dekat rumah, boleh order. Boleh order melalui GrabFood ataupun web pasta panas dia. Tapi delivery dia mengikut korang punya kawasan lah. Kalau kawasan korang jauh daripada pasta panas ni, mahal lah delivery dia. Kalau dekat, murah lah delivery.
Oh, ni konsep. Konsep rancangan. Terima kasih.
Pada yang siapa baru masuk, selamat datang, assalamualaikum, selamat sejahtera. Kita tengah watch party filem kemarin dari band Seventeen. Filem ni berada di Astroverse. Siapa yang belum langgan boleh langgan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat datang ke watch party filem kemarin. Kita dah live selama 35 minit dah. Julai. Oh, ni dia buat lagu kemarin, rakaman. Ku menikmati rasa ini.
Sanam Manyang 2018 pula. Tahun 2018. Oh, ni footage sebenar. Yo. Yo guys, check it out. Empat jam sebelum landa New Salami. Oh. Sedih baik. Sedih tu guys. Tsunami. Thank you.
Betul. Pada yang baru masuk tu, selamat datang, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kita tengah live watch party film kemarin yang berada di Astroverse. Dah 38 minit dah. Dah 44 minit dah kita live. Tak boleh lah. Sian tu.
Selamat datang. Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Kita tengah watch party filem kemarin dari band Seventeen. Filem ni berada di Astroverse. Korang boleh pergi langgan. Kepada yang baru masuk, Assalamualaikum, selamat sejahtera, selamat datang ke watch party filem kemarin. Filem ni berada di Astroverse, korang boleh pergi langgan. Sekejap eh. Dia kebumikan mangsa semua. Kebumikan semua yang dah meninggal.
Belum, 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 belum.
Belum. Thank you.
Ya, siap. Siap. Habis. So filem ni saju 1 jam 33 minit. Ini ada lagu dia. Cerita yang filem yang menyentuh hati penonton, sangat-sangat menyentuh hati. Jalan cerita yang begitu bagus. Jalan cerita dia bermula kisah 17 pada 1999 sampailah kejadian tsunami tu. Lepas tu, dah lepas kejadian tsunami tu, dia menceritakan kehidupan Ifan pula, ahli 17, sampailah ke 2019. Yang kejadian tsunami tu 2018, tak silap 22 Disember 2018. Sedih right, time tsunami tu ramai terkorban. So, korang kena tengok filem ni, sangat menyentuh hati. Sediakan tisu siap-siap untuk menonton filem ni nanti.
Kalau korang peminat Seventeen, boleh pergi langgan di Astroverse. Filem ni sama-samalah. Tengok dengan ahli keluarga ataupun seorang diri pun boleh. So, yeah. 5 per 5 bintang kasih filem kemarin ni. So, kalau korang dah tengok, apa pula pendapat korang terhadap filem kemarin ni? Korang boleh tinggalkan komen dekat bawah. Dekat kepada siapa yang belum langgan lagi filem ni dekat Starfirst, boleh pergi langgan. So, yeah. Kita dengar lah sampai habis ni. Dia ada menceritakan juga perjalanan hidup Ifan yang ahli kumpulan Seventeen tu, perjalanan hidup Ifan tanpa yang rakan-rakan dia yang lain lah yang dah meninggal. So korang kena tengok untuk ketahui lebih lanjut. So yeah, thanks for watching this watch party dari mula sampai habis. Terima kasih kerana setia bersama dengan aku menonton watch party kemarin Astroverse, yang berada di Astroverse. Siapa yang belum langgan boleh pergi langgan. Thank you so much guys. Kita jumpa lagi dalam watch party yang akan datang, insyaAllah. Bye bye. Assalamualaikum and peace y'all. See you guys in the next watch party, insyaAllah. Stay safe semua. Assalamualaikum.